Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Akmal bin Kasim. Saya merupakan pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris. Saya mengambil ijazah sarjana muda pendidikan bimbingan dan kaunseling. Okay, jadi hari ini saya nak bawakan satu isu dan kongsikan satu isu dengan anda semua, iaitu gejala ponteng sekolah. So, ponteng sekolah ni adalah satu tingkah laku yang mana dilakukan oleh dalam kalangan pelajar ketika waktu sekolah bertujuan untuk mendapat keseronokan dengan rakan sebaya. Jadi, sebelum kita pergi lebih jauh, saya ingin kongsikan dengan anda semua iaitu satu video yang mana video ini tentang sekumpulan pelajar yang ponteng sekolah waktu pembelajaran. Jom kita saksikan. Tolong guys. Jangan. Dia nak pergi mana ni sekarang? Pergi. Mama, gula 10 sen. Cepat, clear. Puan nak ke mana ya? Saya nak tengok anak saya. Tak apa, anak puan ada kat dalam. Puan duduk ya. Sophie. Okay, tadi kita dah tengok kan video tentang sekolah pelajar yang ponteng sekolah. So dekat sini kalau kita lihat di konteks di Malaysia, tengok statistik yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bahawa ponteng sekolah ni peratusan yang sangat tinggi. Ini jelas bahawa ponteng sekolah ini sangat kritikal dalam kalangan pelajar. Okey, baik. Seterusnya kita nak pergi ke sesi soal jawab yang mana kita dah jalankan sesi soal jawab ni bersama dengan beberapa orang responden tentang faktor dan kesan ponteng sekolah. Jadi mari kita tengok faktor-faktor ponteng sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antara faktor berlakunya gejala ponteng sekolah pada sekini, antaranya ialah faktor pertama ialah kaedah pelajaran dan pelajaran yang diterapkan oleh sekolah membuat pelajar kurang minat dan bosan terhadap sekolah. Ini kerana sukatan dan pelajaran yang diterapkan sekolah, atau kita dapat lihat dia lebih kepada menghafal. Dan apabila lebih berhafal, pelajar akan merasa bosan. Seterusnya, dia akan membuat perkara-perkara ingin hilang stres seperti putus sekolah. Dan salah satu lagi ialah pedagogi, iaitu kaedah pelajaran yang diamalkan oleh cikgu. Yang mana apabila cikgu menggunakan kaedah yang menarik seperti menggunakan TGFU yang boleh menarik minat pelajar, seterusnya ia akan membawa pelajar itu untuk terus minat kepada pelajaran tersebut. Untuk faktor kedua, kurangnya kasih sayang yang diberikan oleh ibu bapa kepada anak mereka menyebabkan anak-anak mereka bertingkah laku sedemikian itu ponteng sekolah. Kerana pelajar-pelajar itu anak-anak mereka berfikir untuk mendapatkan perhatian dan mereka ingin selalu ibu bapa bersama mereka. Dan apabila ibu bapa selalu busy ataupun sibuk, bekerja siang malam, pergi kerja awal pagi, lepas tu balik malam, menyebabkan tak ada masa untuk anak-anak mereka. Seterusnya,
anak mereka rasa tiada perhatian daripada bapa dan mereka bertingkah laku negatif dan bertindak negatif untuk mendapatkan perhatian ibu bapa. Malangnya, tindakan tersebut menyebabkan kesan yang buruk kepada mereka sendiri, iaitu pihak sekolah terpaksa membuat rekod buruk kepada mereka dan ibu bapa akan bertingkah macam marah kepada mereka. Memang benar anak-anak mereka, anak-anak perlu perhatian. Tetapi ibu bapa juga perlu memainkan peran penting dan cakna kepada anak-anak mereka, iaitu dengan meluangkan masa seperti mengambil masa cuti dan pergi berkelah pantai, pergi hiking, seterusnya pergi mandi-mandi atau berjalan jalan, atau meluangkan masa di rumah, makan minum dan seterusnya. Ia dapat membantu istilahnya, walaupun benda itu sekecil tapi ia memainkan peranan yang penting, yang besar dan efek kepada diri anak-anak tersebut. Sebenarnya ia akan berfikir tidak perlu untuk melakukan tersebut kerana perhatian mereka yang ingin dapat. Okey, kita masuk ke faktor ketiga. Berlakunya gejala putus sekolah ialah kerana pengaruh rakan sebaya. Pengaruh rakan sebaya merupakan pengaruh yang kuat berlakunya gejala putus sekolah. Apabila rakan-rakan mengajak untuk putus sekolah, mereka akan memberi alasan, iaitu sekolah membosankan, cikgu tidak menarik, kaedah pelajaran yang digunakan membosankan dan membuat mereka merasa puas. Dan untuk mereka memilih untuk putus sekolah untuk berseronok. Ajakan daripada rakan-rakan tersebut akan mempengaruhi minda ataupun mind mereka dan mereka akan tidak berfikir panjang, akan terus mengikut rakan-rakan. Mana tidaknya apabila rakan-rakan satu kelas ataupun ramai-ramai mengajak untuk ponting, semestinya seorang akan pergi. Macam itulah ibaratnya. Kemudian apabila pelajar putus sekolah mengikutkan sebaya, mereka akan terlibat dengan gejala-gejala yang tidak sihat seperti merokok. Lepas tu apabila efek lebih sikit, iaitu mencuri dan sebagainya. Mereka putus sekolah akan mereka berkeliaran di pusat-pusat beli atau kedai game dan sambil memakai baju sekolah, itu akan melambangkan imej yang buruk di Malaysia. Okey, tadi kita dah kongsikan beberapa faktor ponting sekolah. Jadi seterusnya kita tengok apakah kesan-kesan yang akan berlaku kepada pelajar sekiranya terlibat dalam gejala ponteng sekolah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya akan terangkan tentang kesan ponteng sekolah. Ponteng sekolah di negara kita semakin berleluasa dan sekiranya kes ini tidak dibendung, akan berlakulah kesan-kesan negatif ponteng sekolah. Okey, antara kesan-kesan ponteng sekolah, yang pertama, ia akan mendorong kepada pembaziran masa dan tenaga, di mana pelajar akan terdedah kepada gejala-gejala negatif seperti budaya melepak serta lumba haram. Dan ketahuilah bahawa masa itu adalah emas dan sekali kita membazir masa, sama lamanya kita akan menyesal. Jadi sebagai seorang pelajar, kita hendaklah menghargai masa yang kita ada supaya kita akan berjaya pada masa hadapan dan seterusnya memberi keselesaan kepada generasi akan datang. Okey. Kesan yang kedua, ponteng sekolah. Masyarakat akan pandang serong kepada pelajar yang ponteng sekolah, di mana
masyarakat akan melabelkan pelajar yang putus sekolah itu adalah sampah, dan ini akan membuatkan emosi pelajar yang putus sekolah menjadi terjejas, dan ibu bapa mereka juga akan terjejas dari segi maruah kerana masyarakat akan memarahi mereka kerana mereka tidak mendidik anaknya dengan betul. Okey, kesan yang ketiga ialah masa depan pelajar yang ponteng sekolah akan terjejas, di mana mereka yang kerap ponteng sekolah akan diketawakan oleh rakan-rakannya dan menyebabkan mereka tidak lagi dipercayai oleh rakan-rakannya. Dia bukan sekadar rakan-rakannya, dia guru-guru masyarakat pun tak percayakan lagi dekat pelajar putus sekolah tu. So peringatan kepada pelajar yang putus sekolah, ingatlah putus sekolah sebenarnya tak bagus, sebab dia boleh menyebabkan masa depan kau tak terjamin. Contohlah, kalau kau putus sekolah, kalau kau putus sekolah 4 kali, takkanlah masa besar nanti kau nak ikut tak perangai yang lama tu. Ingat-ingat eh. Itu je. Okay, so kesimpulannya, apa yang boleh saya rumuskan di sini, bahawa gejala ponteng ni untuk mengatasi bukan sahaja peranan ibu bapa, tapi juga masyarakat perlu memainkan peranan yang penting, kerana sekiranya pihak ibu bapa dan masyarakat saling bekerjasama untuk mengatasi masalah ini, maka dari situ kita akan dapat mengurangkan gejala ponteng sekolah. Dan seterusnya, pihak sekolah juga perlu memberi kerjasama kerana untuk mengurangkan kegiatan ponteng sekolah dalam kalangan remaja, dalam kalangan pelajar sekolah. Okay, sekian, terima kasih.